Assalamualaikum and hi guys, welcome back to my video sharing. Apa khabar you all? Aku doakan kita semua berada dalam keadaan sihat walafiat. Okay guys, dalam this short video aku nak share dengan korang mengenai apakah strategi yang kita nak buat bila harga emas dunia tengah mengalami kejatuhan lah, or we call this one is a bearish lah. So ramai yang aku tengok dekat media sosial yang dah start mempersoalkan lah apakah strategi yang terbaik lah yang digunakan semasa market tengah mengalami bearish lah. So dalam this video aku nak share dengan korang mengenai sedikit sebanyak lah tips lah apa yang kita patut buat semasa harga emas dunia tengah mengalami kejatuhan lah. So again, disclaimer awal-awal, segala yang aku share dekat sini it's not about financial advice, not about investment advice. Sebelum korang membuat decision sama ada nak beli, jual, or hold emas yang korang beli, korang kena buat due diligence dulu lah, buat kajian dulu, and decision tu yang korang buat semua based on korang punya decision tu sendiri lah. So segala tanggungjawab dan risiko korang kena tanggung sendiri. Okay guys, back to my sharing. So apa yang kita patut buat bila world gold price lah tengah mengalami kejatuhan lah. Hari itu dia mengalami tahap tinggi harga emas untuk 1 gram kan, mencapai almost hari itu almost 700 kan. So selepas tu lah ramai yang start speculate harga emas dunia akan mengalami kenaikan ke 800, and even ada yang aku baca, even ada yang predict harga emas tu sendiri mungkin boleh naik ke 900 dan sebagainya. And again, everyone can speculate, everyone can boleh bagi pendapat masing-masing, tak ada yang salah lah. So isunya dekat sini macam mana kita nak digest pendapat masing-masing tadi lah. Tak kisahlah sama ada pandangan tadi daripada pakar ekonomi dan sebagainya, everyone can boleh membagi pandangan masing-masing lah. At the end of the day, yang decide untuk membeli, yang decide untuk hold emas tu sendiri adalah kita tu sendiri lah. So sebelum kita nak buat any kind of decision, always biasa buat dulu kajian, buat dulu study, and lepas tu barulah kita buat decision lah, sama ada kita nak buy, kita nak hold, kita nak tukar position dan macam-macam lagi. Okay guys, first strategi yang kita boleh ambil bila market gold market price tengah mengalami kejatuhan adalah bukan adalah kita hold kita punya gold tadi lah. In case kita dah terbeli hari tu kan masa FOMO kan, masa harga 600 lebih, even masa 700. So bila kita tak ada capital lagi, so macam mana kita nak top up kan tu dah. So we have no choice, sama ada kita terus hold kita punya emas tadi sampai harga emas mengalami rally next time, sampai harga yang kita beli tu sampai harga emas yang terkini melebihi harga yang kita beli tu lah. Maksudnya dekat sini kita menggunakan konsep buy low and sell high lah. So bila kita punya harga emas tadi mengalami kenaikan daripada harga kita entry tadi, kita boleh dapat lah in term of capital gain daripada emas yang kita beli tadi lah. Isunya sekarang, bilakah harga emas dunia akan mencapai that kind of harga lagi kan, sebagai contoh 600 lebih or 700 kan tu dah. The possibility is there, tapi isunya bila, itu je isunya sekarang kan. Takkan kita nak doa semoga dunia ni mengalami ketidaktentuan ekonomi, perang dan sebagainya, betul tak? So for those apa yang dah membeli emas tu pada peringkat tertinggi tu, sila berhati-hatilah dengan korang punya position. And again, this is not a buy call, this is not a sell call or hold call. So terpulang kepada strategi pelaburan korang sendiri lah. Seperti kita semua sedia maklum, emas ni kita anggapkan sebagai pelaburan long term lah. So bila long term means kita kena hold more than 5 years lah. Tapi ramai yang ada mindset yang tak berapa betul, which is mereka ingat emas ni short term punya investment lah. So bagi aku sendiri, and bila aku baca juga pendapat pakar ekonomi dekat luar tu, semua memberikan pendapat bahawa emas is the long term investment guys. So untuk yang tengah mengalami kerugian sebab membeli pada harga tertinggi hari itu, so korang kena nilai balik lah korang punya value of emas tu sendiri. Okay guys, strategi kedua apa yang kita patut buat bila harga emas dunia mengalami kejatuhan, tak lain tak bukan adalah kita add more position. Maksudnya dekat sini is kita buat teknik yang dinamakan dollar cost averaging lah. Maksudnya kita tambah lagi position kita supaya harga entry kita tadi menjadi lebih rendah lah. And at the same time kita mempunyai bilangan unit gram emas tadi di tangan kita menjadi lebih tinggi lah. So nanti in case harga emas tu rebound, kita akan boleh jual kita punya emas tadi
and dapat in term of capital gain tu sendiri lah guys. And again, isunya sekarang bilakah harga emas tu akan rebound, kan betul tak? So nobody knows future. Apa yang kita boleh buat adalah kita kawal apa kita boleh kawal in term of kita punya entry, kita punya unit of emas tadi, and at the same time kita kena clear lah dengan kita punya matlamat pelaburan kita, sama ada kita ni short term investor, kita ni mid term investor, or kita ni long term investor tu sendiri. Next strategi yang kita boleh amalkan bila harga emas dunia tengah mengalami kejatuhan adalah tak lain tak bukan kita beli sedikit demi sedikit guys. So kita jangan beli all in lah dalam emas kita tadi lah. So dengan anggapan bahawa sekali kita beli tadi dalam kuantiti yang banyak, mungkin dia akan rebound esok hari or whatever lah kan. Tapi itu bukanlah langkah strategi investment yang bagus lah. So why don't kita mulakan dengan sedikit-sedikit lah, kita beli portion by portion. So dia jatuh lagi kita beli sedikit-sedikit supaya entry kita semakin jatuh. And bila dia rebound nanti, kita dah dapat unit gram yang lebih banyak pada harga yang lebih murah. Dan masa itu bila dia rebound, kita bolehlah dapat kemanisan in term of apa yang kita hold tadi dah rebound, and kita boleh dapat profit based on buy low and sell high daripada emas yang kita dah beli tadi. Okay guys, next strategi yang kita boleh buat bila harga emas dunia tengah mengalami kejatuhan adalah tak lain tak bukan adalah kita janganlah beli emas in term of emas perhiasan guys. So yang ni kita semua sedia maklum kan. So untuk investment for the long term, emas perhiasan is not one of the good choice lah. Kalau you nak memang aim untuk long term punya investment or mid term punya investment, you kena beli in term of gold bar tu sendiri lah. Sekarang kita ada option juga emas digital lah. So bila you dah choice bila you dah pilih sama ada digital and physical, yang terbaiknya of course lah physical kan, sebab emas tu kita pegang di tangan kita. So bila kita ada emas di tangan kita, kita tak risaulah emas kita tadi hilang kena scam ke ataupun hilang disebabkan oleh sistem error dan sebagainya, sebab emas tu di tangan kita. Tapi sekarang kalau kita mulakan teknik emas digital pun okey juga bagi aku, sebab kita boleh kumpul sedikit demi sedikit setiap bulan, dan bila kita mencapai kita punya gram yang kita nak, kita boleh physicalkan kita punya emas tadi lah. So apa yang aku nak highlightkan dekat sini is, kalau kita nak target ke long term investment tu sendiri, kita fokus jangan beli kepada emas bersifat perhiasan lah, in term of rantai ke gelang, cincin dan sebagainya. Sebab apa? Dia mengalami susut nilai lah in term of workmanship lah. Kita tahu kan kalau kita nak beli emas ke kedai tu, so of course ada charge upah untuk design emas tu sendiri lah kan. Compare tu kalau kita beli gold bar and even gold digital tu sendiri lah. So dalam this point yang aku nak share dengan korang, kalau korang nak invest dalam emas, korang fokuskan kepada physical gold, or at the same time korang boleh juga start collect untuk digital gold. Okay guys, next strategi yang kita boleh buat bila market gold dunia tengah mengalami kejatuhan adalah tak lain tak bukan is kita always set balik kita punya mindset tadi lah, in term of what is our strategy investment lah. Sama ada kita nak target kepada short, mid or long term. Yang menjadi isunya sekarang, ramai daripada kita bertukar-tukar lah kita punya objektif pelaburan tadi lah. Sebagai contoh, masa kita first starting nak invest tadi kan dalam gold kan, bukan main lagi kita cakap aku nak invest dalam gold long term kan. Tapi bila market dunia mengalami kejatuhan, in term of harga emas dunia mengalami kejatuhan, sepatutnya as a long term investor kita patut tahu strategi kita, bisnis kita akan add more position kan, betul tak, supaya kita dapat collect harga emas daripada harga lebih murah. Tapi tak ramai macam tu. Ramai yang ada mindset, alamak aku punya gold dia tengah mengalami kerugian dan aku patut cut loss. So kalau you long term investor, should be there is no should tak sepatutnya timbul isu cut loss kan, betul tak? Sebab you tahu kan emas ni mempunyai satu nilai yang bagus lah kan, betul tak? And long term investor mindset dia, mereka akan start collecting lagi, kumpul dia punya emas tadi supaya menjadi lebih banyak pada harga entry yang lebih murah. Tapi ramai aku nampak dekat sini, mereka masih was-was lah dengan pegangan mereka. Sebab apa? Mereka tak ada satu mindset yang betul sebenarnya. Mungkin mereka boleh target tadi dah start berubah-ubah. Sebab apa? Mungkin mereka ingat harga emas ni keep on naik all the way kan. Tapi investment bukanlah macam tu guys. Investment ni akan bersifat zigzag lah. So ada masa akan naik, akan ada masa sideways, akan ada masa mengalami kejatuhan. Isu yang dekat sini is macam mana strategi kita, how we can absorb the losses, and apakah strategi kita untuk
menghadapi debt losses dalam keadaan yang sangat tenang. Untuk invest dalam long term, kita perlu bersiap sedia mengalami this kind of thing lah. So harga akan menjadi harga emas, tak kisahlah emas, stok, Bitcoin dan sebagainya akan mengalami volatility. So di situlah kalau kita jelas dengan matlamat pelabuhan kita, there should be no issue lah. So kita patut tahu sama ada kita ni short term investor, mid term investor and long term investor. So apa yang aku nak highlightkan dekat sini is tak lain tak bukan, kenal pasti kita punya matlamat pelabuhan tadi. Jangan bertukar-tukar guys. Jangan sekejap short, sekejap long, sekejap long, sekejap short. Bila untung, konon-kononnya kita short term investor. So bila mengalami kerugian, kita tukar pula long term investor. So tak betul macam tu. So kita kena set awal-awal sekali sebelum kita tekan button buy, masa kita nak beli, decide beli kita punya emas tadi. Alright guys, next point, apa yang kita boleh buat strategi kita masa harga emas dunia tengah mengalami kejatuhan? Tak lain tak bukan adalah make sure kita punya investment tadi, kita beli kita punya gold tadi di tempat-tempat yang memang disahkan lah dekat Malaysia ni, and which is tempat-tempat yang regulated lah dekat Malaysia ni. So kita ada banyak kedai-kedai emas yang memang betul-betul bertauliah, and even kita ada ejen-ejen emas yang bertauliah, and even dekat bursa Malaysia tu sendiri kita pun boleh beli emas secara bursa Gold Lina kan sekarang kan. So kita dapat banyak tempat-tempat yang kita boleh invest in term of emas lah. Tak kisahlah sama ada kita nak beli emas secara gold bar, kita nak beli emas secara digital dan macam-macam lagi. So sekarang memang peluang banyak and option untuk melabur dalam emas tu banyak. So at the end of the day terpulang pada kita lah nak pilih tempat yang kita nak invest tu tadilah. So sebolehnya elakkan tempat-tempat yang menjanjikan profit return kan, yang guarantee return in term of emasan. Sebab kita tahu masa market gold tengah bulan itu banyak saja scam-scam yang dekat luar tu kan, cuba mengambil kesempatan kepada para pelabur yang tak ada ilmu ni. Ramai yang start FOMO, ramai yang start membeli dalam jumlah yang banyak. So masa itulah ramai akan kena scam dengan skim-skim pelaburan yang menjadikan bulan dan bintang dekat luar tu guys. So berhati-hatilah kalau korang yang dah terlibat dalam this kind of scam. So always apa yang aku nak cuba pesan dekat sini, kalau kita berniat nak invest dalam emas, make sure kita beli di emas tu sendiri di tempat-tempat yang memang regulated and tempat yang memang disahkan disahkan di sisi undang-undang Malaysia lah. Yang paling penting, emas yang kita beli tadi original, selamat and mudah untuk diliquidkan lah in case kita emergency kan. Kalau kita nak perlukan duit untuk buat something lah in case emergency, kita boleh jualkan kita punya emas tadi dan kita boleh dapatkan in term of cash tu sendiri. Okay guys, so apa pendapat korang mengenai situasi sekarang, which is harga emas dunia mengalami kejatuhan? So apakah yang kita patut buat? Sama adakah kita patut biarkan saja harga emas dunia tu mengalami kejatuhan dan kita akan masuk next time, and bila market berada dalam keadaan tenang, ataupun adakah sekarang sepatutnya masa untuk kita top up position supaya kita dapat membeli emas pada harga yang lebih murah, and at the same time juga kita dapat kumpul unit emas yang lebih banyak. Nanti korang tinggalkan komen korang dekat bahagian komen. Okay guys, thank you so much for your time for watching this video, and aku harap kita semua punya investment, tak kisahlah dalam emas kah, dalam properties kah, dalam saham, dalam kripto dan sebagainya, mengalami keadaan bullish lah. So kita boleh mendapatkan keuntungan daripada apa yang kita dah laburkan dalam instrumen-instrumen yang kita dah pilih tadi lah guys. Again, nak melabur tu bagus, tapi make sure kalau kita nak melabur dalam any kind of instrument, make sure it's regulated by our government. And second one is kita melabur dengan ilmu. Jangan melabur based on FOMO, and jangan melabur based on ikutan kawan-kawan lain lah. Okay guys, jumpa lagi dalam next sharing. So kalau korang sukakan this kind of perkongsian, I hope you can support me dengan klik button like. Jangan lupa tinggalkan komen korang dekat bahagian komen, and jangan lupa subscribe to this channel for more videos and updates mengenai dunia investment, dunia ekonomi, gadget dan macam-macam lagi. Jumpa lagi dalam next sharing. Assalamualaikum. Thank you guys. Bye bye.